Selamat pagi kepada KCSR 6A, Aufa, Pia, Zikri, Izo dan Amzad, KCSR 6B, Haikal, Danish, Fidaus dan Faris. So, untuk subjek musang kehidupan kita pada hari ini, kita akan belajar tajuk yang baru iaitu Agensi Perkhidmatan Awam. Okey, sebelum tu cikgu akan terangkan apa itu agensi perkhidmatan awam. Agensi perkhidmatan awam ialah organisasi atau badan yang mengendalikan sesuatu tugas, usaha, khidmat dan bertanggungjawab melaksanakan dasar kerajaan. So, agensi perkhidmatan ni dia selalu membantu kerajaan dalam melaksanakan sesuatu urusan atau kerja. Okay, antara agensi perkhidmatan awam di Malaysia ialah Balai Bomba dan Penyelamat. Tugas mereka adalah untuk menyelamat dan mencegah kebakaran di sekitar kita. Okay, tengok video ini. Agensi yang seterusnya ialah Balai Polis. Tugas mereka ialah untuk menjaga ketenteraman awam. Maksudnya, mereka ni menjaga keamanan dan keselamatan rakyat di Malaysia. Okey, tengok video ini. Terakhir untuk kita belajar pada hari ini ialah hospital. Tugas mereka ialah memberi rawatan dan perkhidmatan kesihatan. Okey, maksudnya jika kita sakit atau memerlukan rawatan tertentu, contohnya seperti sekarang ni penyakit COVID-19, so, kita boleh mendapatkan rawatan di hospital-hospital kerajaan berdekatan kita. Okey, tengok contoh video ini. Frontliners di Hospital Sungai Buloh yang sedang bertugas merawat seorang pesakit COVID-19 oleh saudara Muhammad Hafiz Muhammad Nordin. Ekoran dari situasi ini, rakyat diminta untuk terus peka dan menjaga kesihatan diri dan ahli keluarga sebelum virus COVID-19 ini berterusan menyebarkan jangkitan. Doa dipanjatkan buat semua petugas Kementerian Kesihatan Malaysia, KKM dan semua pesakit diberikan kesembuhan semula. Okey, berikut merupakan contoh 3 agensi perkhidmatan awam yang terdapat di Malaysia. Okey, tugas pada hari ini ialah cikgu nak kamu buka buku aktiviti kamu, iaitu buku aktiviti pengusahaan kehidupan, muka surat 56. Cikgu nak kamu siapkan latihan dalam muka surat tersebut. Setelah kamu siap, ambil gambar dan hantarkan kepada cikgu. Good luck.